Assalamualaikum, welcome to back my channel. Aziz Mia. So, kepada mas baru masuk yang jangan lupa like and subscribe dan juga meow meow meow. Okay. Sekarang kita nak tahu. Okay. Tadi kita main mercon. Ada orang datang. Main mercon ni. Kita nak tengok. Ini kawan saya. OMG, ini bukan baby dia tau. Ini baby dia baru terlahir. Sekarang kawan saya semalam dia kata Iris, masa kat sekolah lah, Iris main game Puzzle, please. Saya pun kata boleh, ni lah kawan saya. Sekejap. Ni lah kawan saya, ikan suka tu suka Nezuko tau. Saya punya OC ialah ni. Beautiful tak? Beautiful tak? Suka guys. Semoga besok saya dapat buat yang, ikan ni. Sekarang kita kena pergi lagi. Okay guys, kita terlupa tadi. Kita tak buka. Kita terlupa nak buka guys. Korang nampak tak kita dah buka? Komen dekat bawah tak? Okay, sekarang kita masuk Azul. Awak tahu. Saya baru je download tau. Saya buat avatar dulu. Okay, saya dah download dah tapi belum isi cepat je. Wow. Saya baru je dah buat yang tekad satu je. Saya buat baby-baby ni comel tak. Saya tekan apa? Korang nampak tak? Kita tekan komen kat bawah tau. Okay, yang bawah kita dah siap. Cuma dapur kita pun dah siap. Tingkat dua je belum. Kita akan susunkan dulu. Hidup. Siang ni saya nak jadikan meja belajar saya. Okay dah. Dekat sini saya akan tambah sedikit. Pergi dengan kalian. Cukup lah. Cukup banget. Ini untuk baby dia. Nanti dia nak tukar baju. Ni saya nak pintarkan ke sini. Kita kat situ. Tak boleh lah. Okay, sekarang kita akan susun yang ni. Ni untuk my iPad ke, my handphone ke. Sini lah baju dia. Macam nak tambah lah sikit. Alah. Di sini lah. Oh, dia ni. Pergi sini. Cepatlah sikit. Okey dah. Sekarang kita isi. Kita akan isi dekat sini. Bantal-bantalnya. Kita punya. Kita akan letak di sini. Contohnya lah nak simpan duit. Okey. Ni bukunya.
ये बोतल इंडिया ने पहली ओके की समझ गई करना ना तो वो कहीं बोली बुटा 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 ओके चला kita akan masukkan ini tak benar itu kita taruh di sini orang nak tahu tak korang pernah tak boleh masukkan pensel ke dalam ni komen dekat bawah tau kita tak boleh lama kita susah nak buat so kita akan masukkan pensilnya aja deh. Oh ya ni kita letak dekat sini. Oh laptop. Laptop enggak guna ya. Kita isi yang borong-borong ni. Okay guys. Ini laptop enggak. Kita kasih ke Mas Kandang. Ini and bye bye. Dia balik ke iPad 1 je. Dia kata jangan rasakan tau. Kalau rasakan mama dah tak boleh belikan lagi. Okey mama, saya janji mama. Oh yang ni untuk